Saya Ustaz Ahmad Asbahani Abu Bakar daripada Jabatan Pendidikan Islam Negeri Terengganu mengucapkan ribuan terima kasih kepada Al-Azhar Care di atas sumbangan yang diberikan untuk trip yang kedua ni seramai 37 orang pelajar. InsyaAllah selepas daripada ni 20 hari bulan trip pelajar ke Jordan seramai 36 orang. Moga-moga sumbangan tersebut dapat meringankan pelajar-pelajar yang banyak menggunakan kos pada permulaan. Dan doakan kepada pelajar-pelajar kami untuk semoga-moga dipermudahkan urusan. Terima kasih kepada semua penyumbang dan kami doakan semoga dipermudahkan urusan semua, insyaAllah.